plot menggunakan baja fast grow fertilizer. Okey, untuk tanaman cili, anggaran pemakaian untuk baja tabur, soil care, baja black wizard green, anggaran boleh pakai dalam 30 gram hingga 35 gram. Dah, satu pokok. Okey. Lepas tu disusuli dengan penggunaan baja sembur folia hijau setiap 2 minggu sekali. Okey. Bila dah start keluar bunga, okey, dah start keluar bunga macam ni kan, ni nak jadi cili macam ni, baru kita pakai folia merah. Okey, folia merah 2 minggu sekali. Dan selepas tu, bila dah kutip hasil yang pertama, kita boleh kembali guna pakai folia hijau. Fokuslah untuk percabangan dan pucuk yang baru, membantu pembungaan pokok. Option, kita boleh tabur baja tabur red, atau kita boleh tabur juga baja tabur yellow. Yang tu anggaran pemakaian sekitar dalam 15 gram. Okey, nak dapatkan info yang lebih lanjut, boleh tengok perkongsian yang akan datang.